kita mintalah kerajaan PAS dan juga parti PAS mengakui kepada penyokongnya bahawasanya benar mereka telah ada hubungan sulit melalui Datuk Nasruddin Mahathir Isa yang hari ini didakwa oleh Pegawai Negara SPRM atas tuduhan memberi wang begitu banyak kepada UMNO. Menerima begitu banyak wang dari UMNO terlalu pemberian melalui pemberian UMNO kepada PAS. Itulah yang kita minta, satu pengakuan dan satu juga kenyataan yang menyatakan sebenarnya.